Aduh anak, cerpen teh. Hapit tapi yang pista di langkauan itu deh. Motor apa kali itu? Lani Chambers. Magkuha tag kape dito, sir? Sir. Kape na pildi ka. Magkuha ka kape na pildi ka. Huwag sa day ka. Magkuha bata dito kay aron magkuha na. Kape boss. Call, pag kape call. Pag-aana mag-inam, busa-busa, kada-inam, kada-kaon dyan, pisa. Kada-kaon dyan. Dua lang nak. Badai. Kena masih dua nak. Giming. Pak tahu tak bot. Gani ni ramai kat kapihon. Awak tak kena ingat nak ambil. Dia nak komen. Aku nak ambil. Aku nak ambil. Bye. Komen dia dah selesai. Lain dia pergi ke dia kena kau ulang dia. Dia mendayan. Kita pun tak. Mana lagi? Oh, jangan pun lagi. Ada dolong di ni, ada ni nak kata logo. Set perintah. Perintah. Jadi makan makan tak. Orang dia.